Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa wala beri sekalian. Benda-benda besar yang melibatkan umat Islam anda diam. Tengok-tengok bila Perdana Menteri kena, kena nazilah, anda memekak bagai nerak. Apa nak jadi dengan anda ini wahai menteri agama? Kita intro dulu. La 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 la. la, la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Semalam, Menteri Agama iaitu Datuk Naim Mokhtar telah mengemukakan satu kenyataan di mana JAKIM akan meminta bantuan MCMC -MC untuk mengesan dan juga mengambil tindakan terhadap individu-individu yang telah memuat naik video TikTok yang memaparkan bacaan Kunal ke atas Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dan juga kepada mereka yang mengaminkan dan juga siapa-siapa sajalah yang terlibat dalam video tersebut baik yang share dan sebagainyalah lah di mana Dato' Naim kata, benda ini menyalahi adab dan sekiranya kalau kita tak setuju pun, kena dah lawan dengan beradab dan tidak patut sama sekali untuk mendoakan kehancuran bagi sesama Islam. Ini adalah keratan video ucapan Datuk Naim. Walaupun berbeza pandangan, mestilah perbezaan pandangan itu didasarkan kepada adab-adab dan akhlak serta budi pesakit. Jadi saya uh, di mana yang maklumat Dato' Sri yang eh, besar sebut mendoakan agar mereka yang terlibat dalam membuat TikTok tersebut untuk kembali kepada Allah SWT bertawad kepada Allah SWT begitu juga yang saya tengok dalam komen-komen tu yang mengaminkan doa laknat tersebut agar mereka ini kembali dan kita muhasabah diri dan kita bina negara ini berdasarkan kepada kasih sayang bersatu padu dan saya sebut dan tadi walaupun ada perbezaan politik dan sebagainya biarlah kita ada akhlak dan budi pekerti yang, yang baik jangan kita gunakan platform uh, media ini untuk kita airkan orang lain mengsignah orang lain sebab yang ini bukan jalan Islam Secara asasnya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kalau anda tanya saya, saya pun tak setuju seandainya kalau kita buat satu kurang izilah ditujukan khusus kepada mana-mana pihak yang beragama Islam sebab ialah kadang-kadang kita takut kita ini tidak berlaku adil. Tapi spesifik sangatlah. Kita mungkin cakap, okay, kita tujukan kurang izilah ini kepada mereka yang menindas ataupun kepada mereka yang menyusahkan rakyat dan sebagainya kan secara umum. Tak payah nak tanpa spesifik sangat. Yang itu mungkin tak ada masalah sangat. Tapi yelah, bila anda spesifik kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim dan juga kepada Kerajaan Madani ini dan sebagainya, which is benda itu memang cakap terus terang akan mengundang pelbagai polemik dan juga tindak balas daripada pihak-pihak tertentu lah, terutamanya mereka yang berada di kerajaan. Tetapi sebelum kita nak melihat apa yang disebutkan oleh Datuk Naim itu, saya ingin menyampaikan sesuatu kepada beliau. Kadang-kadang, beliau betul lah beliau kata kena doa secara beradab, kalau tak setuju pun kita kena beradab dan sebagainya kan. Tetapi, Dato' Naim, anda kena lihat Kadang-kadang, apa yang menyebabkan rakyat ini bertindak sedemikian Ingat mereka nak kemenanggu risiko itu ini sebagainya kan Nak doakan kancuran tanda PMS ke apa-apa ke tanpa sebarang sebab Yang itu, anda kena pernah halusi juga Bukan senang kata mereka tak salah Mereka mungkin ada salah kan Saya tak setuju pun Kita buat konon zila direct kepada Dato' Sianual ke apa-apa ke Tetapi, dalam masa yang sama juga Kita kena tengok apa asbab mengapakah mereka ini berani untuk melakukan doa sebegian terhadap Perdana Menteri yang itu kita kena palusi tuan-tuan sekalian dan kalau kita perhatikan pun ketika Datuk Seri Anwar Ibrahim menjadi pembangkang satu kita dahulu kan memang banyak juga doa-doa kehancuran ditujukan kepada barisan nasional ungkapan-ungkapan hancur-hancur, hancur BN dan sebagainya benda-benda macam tu yang itu pun doa juga kan tak mesti kena nazilah sebab apa-apa perkataan kita ini merupakan satu doa kita selalu cakap hancur-hancur, hancur Najib, hancur-hancur, hancur BN. Itu pun satu doa juga. Betul tak? Jadi saya nak tanyalah kepada Dato' Naim iaitu itu pada ketika Anwar bin Bangkang beradab ke tidak? Ha. Tetapi itu kecil hal lah sebab mungkin dia ada alasan ke apa-apa ketua tulangkan cerita. Cumanya tuan-tuan dan bos kalian yang lebih menjengkelkan saya lah kalau anda tanya saya ialah bila benda-benda seperti ini iaitu yang melibatkan Perdana Menteri, yang melibatkan Menteri-Menteri, melibatkan kerajaan kita nampak respon Dato' Naim begitu laju sekali sebenarnya tetapi kalau isu-isu yang berkaitan dengan kepentingan umat Islam ataupun benda yang besar terhadap agama Islam sebenarnya respon beliau lambat ataupun tak respon langsung sebagai contohnya respon berkenaan dengan stok ekonomi Allah lambat respon beliau, beberapa hari baru ada respon dan kemudiannya isu berkenaan dengan perbalahan para asatizah yang tengah berlaku pada ketika ini pun saya tak berapa dengar respon daripada beliau tetapi itu satu hal yang paling utama sekali sekarang, kita tahu ada beberapa syarikat judi telah menyaman ataupun telah meminta satu semakan kehakiman agar mahkamah membatalkan tindakan kerajaan negeri Kedah untuk menamatkan operasi judi dekat negeri tersebut yang telah dikuatkuasakan pada tahun lepas. Ini lagi besar tau. Bukan sekadar melibatkan kemaslahatan umat Islam tetapi melibatkan kemaslahatan masyarakat Kedah itu sendiri secara khususnya sebab judi itu satu benda yang merosakkan, yang dosa, yang memang tidak patut diadakan sama sekali. Dan tindakan kerajaan negeri Kedah ini memang bertepatanlah dengan makasih syariah, betul tak? Tetapi sekarang ini syarikat-syarikat judi itu telah mengemukakan tuntutan ataupun simakan kehakiman dan sekarang mahkamah telah pun membatalkan perintah kerajaan di Kedah tersebut. Saya tak dengar apa ulasan Menteri Agama berkenaan dengan hal ini. Saya memanglah mungkin Menteri Agama dia tak boleh nak melakukan ke mahkamah. Kita faham. Tetapi at least mungkin kata-kata semangat kepada kerajaan dari Kedah ke ataupun mungkin melahirkan perasaan duka cita ke apa-apa ke dengan hal ini. Benda-benda yang memang sepatutnya kita sebagai orang Islam dengar. Tetapi sampai sekarang kita tak dengar ataupun mungkin saya pandang tapi macam tak dengar apakah respon daripada Menteri Agama berkenaan dengan hal ini masalahnya. Kalau buat Perdana Menteri kena kunang laju saja ada respon bagi nak rak. Tetapi benda yang lebih besar seperti ini, anda langsung ataupun gagal untuk respon dengan baik dan cepat serta tuntas. Apa jadi dengan anda di Menteri Agama? Adakah anda ini menteri yang menjaga agama ataupun menteri yang menjaga Perdana Menteri? Yang itu saya mahukan jawapan daripada anda. Tetapi itulah, kadang-kadang kita cakap lebih-lebih pun agak payah juga. Sebab ialah, kerajaan ini kan kerajaan mereka. Mereka boleh buat apa sahaja mereka suka, tuan-tuan dan bawah sekalian. Dan kita pun hadap ajalah. Cumanya satu nasihat saya kepada Menteri Agama. Selepas ini, tolong ya, Benda-benda yang melibatkan kepentingan Islam itu lagi patut anda dahulukan untuk bersuara. Lagi patut anda buka mulut. Berbanding dengan benda-benda melibatkan perdana menteri ke apa apa-apakan yang melibatkan kepentingan anda sebagai kerajaan, yang itu masalah. anda bersuara silakan. Tetapi pastikan tanggungjawab anda sebagai menteri yang menjaga agama Islam ditunaikan terlebih dahulu. Jika tidak apa guna anda ini menjadi menteri agama? Apa guna anda pernah menjadi ketua hakim Mahkamah Syariah? apa guna anda berada di posisi itu. Tapi itulah. Kang, kalau kita tanya soalan ni, Kang, marah pula dia. Betul tak? Mau tak tuan hamba kalau hamba kirimkan ke akhirat?